Hai semua, resipi kita hari ini ialah sotong sumbat pulut kari kapitan. Mudah je, jom kita start. Mula-mula saya kukus dulu beras pulut. Lepas tu bila dah masak, masukkan dalam sotong yang telah dibersihkan. Masukkan penuh pun tak apa sebab beras pulut tadi dah masak kan. Lepas tu kita cucuk dengan lidi, buat sampai habis, letak tepi. Panaskan minyak, masukkan paste kari kapitan satu bungkus. Kacau sampai pecah minyak, lepas tu masukkan daun lima purut, masukkan serai. Kacau lagi. Bila dah sebati, kita masukkan air. Bila air dah mendidih, kita masukkan sotong tadi. Ha, kacau, letak santan. Kita perasakan dengan gula merah. Kita masukkan garam. Gula merah boleh letak extra sebab kita nak dia manis-manis sikit. Sebab dalam ada pulut kan. Saya masukkan cili hijau sikit. Lepas tu biar merenih. Ha, bila dah pekat ni, siaplah dia. Boleh dimakan dengan nasi panas. Kalau nak ratah macam tu pun boleh. Rasa-rasa ala lemang gitu. Apa lagi? Jangan lupa cuba tau. 7 Share. Bye.